Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma mensasarkan jualan sebanyak RM2 juta dalam penganjuran Karnival Agro Madani tahun ini. Pengerusinya Aminuddin Zulkifli berkata, jualan itu membabitkan 6 penganjuran program di 6 negeri, terdiri Pulau Pinang, Pahang, Terengganu, Kelantan, Johor dan Kedah. Jualan Agro Madani yang sedang berlangsung di Pasar Tani Kekal, Datin Halimah, Johor Bahru ketika ini turut mencapai sasaran jualan RM200,000. Orang ramai dapat menilai lah. Datang sini, dia go for fresh punya produk, kemudian off better price. Kemudian yang menyebabkan kami boleh lakukan benda ini adalah disebabkan kerjasama daripada pengusaha-pengusaha itu sendiri. So, bila kita buat event, so kehadiran itu meningkat, so they are willing to reduce the price. Kita selitkan sedikit tarikan-tarikan program, kehadiran meningkat, jualan meningkat. So, atas sebab itu, pembekal willing to reduce the price. So, that's how we survive. That's how kita boleh teruskan beberapa-beberapa program. Harga jualan 30% lebih murah sekaligus menjadi faktor sambutan yang menggalakkan daripada orang ramai. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena Karnival Agro Madani di Johor Bahru.